Pantai Berjaya adalah tempat yang ditubuhkan pada Mei 1997 oleh Perdana Menteri yang keempat dan ketujuh iaitu Tun Dr. Mahathir. Selepas rancangan koridor raya multimedia MSC dilancarkan pada tahun 1996, Tun Dr. Mahathir membuat keputusan untuk menubuhkan kawasan ini menjadi bandar yang berteknologi tinggi iaitu Cyberjaya. Compelling proposition for you to come and share our vision to build the perfect multimedia hub through a mutually beneficial relationship. Kawasan yang dahulunya ladang kelapa sawit ini berjaya dibangunkan menjadi sebuah hub yang menempatkan pelbagai infrastruktur bertaraf dunia dan menjadi tulang belakang MSC di Malaysia. Demi harapan kerajaan untuk menjayakan MSC dengan perkembangan teknologi dan maklumat komunikasi, syarikat-syarikat boleh mendaftar di bawah MSC untuk mendapatkan insentif. Syarikat status MSC Malaysia layak mendapat insentif, hak dan keistimewaan menarik yang menggalakkan pertumbuhan yang berterusan untuk perniagaan, industri dan ekonomi Malaysia. Syarikat-syarikat dengan status MSC Malaysia boleh mendapatkan dan mengupah pekerja tempatan dan asing yang berkebolehan. Hal ini dapat memastikan kepakaran mereka di dalam dan luar negara untuk perniagaan mereka dan memperbanyakkan lagi peluang pekerjaan. Selain itu, penubuhan MSC yang lebih dari 20 tahun kini menjadikan negara lebih bersiap sedia dari segi infrastruktur dan model insan untuk mengharungi revolusi perindustrian 4.0. MSC dapat dilihat banyak membantu syarikat-syarikat luar negara dan juga syarikat tempatan dalam berdaya saing untuk memajukan negara.